Sementara itu, juara musim 2017 Johor Darul Takzim turut mengesahkan kemarahan ke suku akhir Piala Malaysia, mengumpul 13 mata selepas menewaskan PJ City 3-2. Dan seperti Negeri Sembilan, PKN PFC masih berpeluang ke suku akhir apabila mencatat kemenangan 4-0 ke atas UITM FC, mengumpul 7 mata, hanya 2 mata di belakang PJ City. Beraksi di Stadium Bandaraya Petaling Jaya, tuan rumah PJ City FC terlebih dahulu di depan melalui jaringan penalti Bae Byung Gyun minit ke-10. Tetapi selepas itu, pelawat JDT bangkit mengikat kedudukan satu sama minit ke-24 jaringan Safawi Rasid. Selepas itu, JDT berjaya mendahului kedudukan 2-1 apabila Syafiq Ahmad bijak mencuri peluang pada minit ke-37 untuk menewaskan penjaga gol PJ City FC. Tidak mahu mengaku kalah, PJ City FC kembali menyamakan kedudukan 2-2 menerusi Washington Brandau. Namun 2 minit selepas itu, Syafiq Ahmad sekali lagi meledak jaringan untuk di depan 3-2. Dan kedudukan ini kekal hingga tamat perlawanan.